سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلى ترون الدكتورنا أبتدأ أنت لكن أبتدي أبتدأ من شان سوم دام أبتدأ من Tuhan.
Sopo tenan. Woi, madrasah di stadion, mam
Woi, mana-mana, mana sudah kawasa. Kita lebih sikit. Kapirapan umat wilayah dan satu dunianya. Tak gila kami. Hanya baik, aku dosa pada mereka sendiri. Awas. Dan mesti kami tak cinta. Kita ini municipal tak bawa. Insya Allah. Insya Allah. Di dunia pertama sini, Insya Allah. Ini di mana serta?
Bapak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.